KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera semua seperti biasa anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama saya Syamira Nazir dan siapakah guru penyampai kita untuk hari ini ayo kita saksikan terlebih dahulu profil beliau Baik, itu dia cikgu kita untuk hari ini Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Mira Apa khabar cikgu? Alhamdulillah cikgu sihat Mira sihat tak hari ini? Mira sangat sihat cikgu Dah bersemangat nak belajar bersama-sama dengan cikgu Terima Untuk kasih. kelas kita pada hari ini Terima kasih, Mira Sama-sama Baik cikgu, kita ya. pun sekarang berada dalam penjarakan yang bersesuaian dan selamat Jadi cikgu, untuk hari ini Mata pelajaran yang akan kita sama-sama belajar cikgu Yang akan cikgu terakan kepada Mira dan juga murid-murid di rumah Merupakan pendidikan seni visual kertas satu Betul cikgu? Betul Mira Ah, Okey, kalau macam tu dah tak sabar nak belajar cikgu Jadi okay. apa yang cikgu boleh kongsikan kepada Mira dan juga murid-murid di rumah Di dalam segmen ini? Silakan Okey, dalam segmen ini Mira mm -hmm. Cikgu akan berkongsi maklumat dengan Mira dan murid-murid di rumah Khasnya untuk calon-calon SPM 2021 Yang mengambil mata pelajaran pendidikan seni visual Kertas 1, kod 2611-1 struk Mira Okey, sebagaimana yang kita ketahui Untuk mata pelajaran pendidikan seni visual Kertas 1 ini Perperiksaan akan dimulakan pada 2 Mac tarikhnya Mira ya, tarikh mm -hmm. penting 2 Mac iaitu pada pukul 11.30 pagi sehingga 12.30 uh, tengah hari mm -hmm. Okey cikgu tak nak mengelengahkan masa lagi cikgu nak terangkan super sedikit apa yang perlu dan apa yang tak perlu dalam menduduki peperiksaan pendidikan individual kertas satu cikgu boleh mulakan ya Mira ya? boleh silakan cikgu baiklah Okey, yang mana murid-murid di luar sana nampak dalam skrin yang telah cikgu sediakan ini berikut merupakan format peperiksaan pendidikan seni visual kertas satu. Yang mana pendidikan seni visual kertas satu mempunyai tiga kertas yang perlu dijawab oleh murid-murid di luar sana. Yang mana untuk kertas satu maka yang diperuntukkan adalah sebanyak 20%. Okey, untuk markah kertas dua pula adalah sebanyak 50% dan untuk markah tiga je, Mira, mm -hmm. sebanyak 30%. Mm -hmm. peratus. Kertas tiga, cikgu, yeah. eh. Mm -hmm. tapi Mira, jangan risau murid-murid di luar sana, khasnya calon-calon, uh, cikgu dah Tentu pasti mereka dah buat yang terbaik untuk kertas tiga, Mira. Kerana kertas tiga ini telah dijalankan sepanjang tempoh April sehingga uh, bulan uh, kita baru start kan bulan April. Hmm. Sehinggalah kita selesaikan dalam waktu terdekat ni, Mira. Hmm. Okay, sekarang kita dah stop dah buat. Eh. Jadi, murid-murid uh, dah pun melaksanakan kertas tiga dengan baik. Sekarang ni kita nak pelajari macam mana kita nak skor untuk kertas satu dan kertas dua yang belum lagi kita duduki hmm. ini. Okey, seterusnya. Okey, kebaikan budak murid, murid kita kat rumah ni dia tak tahu macam mana nak skor markah untuk lulus, markah untuk cemerlang dan untuk markah sederhana. Di sini cikgu ada kongsikan sedikit tips lah ya eh, untuk murid-murid calon-calon SPM di luar sana. Okey, bagi untuk mendapat grade lulus kita kalau boleh nak cemerlang lah bukan nak lulus tapi kita tahu sedia maklum uh -huh. ha, kita peringkat uh, orang kata kita tak sama kan uh -huh. ha, kita punya kefahaman kita tak sama tapi untuk mencapai lulus tu ya, sekurang-kurangnya untuk kertas satu markah penuh dia adalah 20 markah murid-murid boleh skor dalam lebih daripada 10 markah jangan kurang untuk kertas 1. Ini tips cikgu bagi supaya kamu jangan uh, orang kata berputus asa. Okey, kita dah ada kertas 3. Sekarang ni kita nak uh, orang kata nak score untuk kertas 1 dan kertas 2. Okey, untuk kertas 2 pula untuk grade lulus ya Mira. Kita mestilah skor lebih daripada 25%. Yang mana markah untuk kertas 2 ni, markah penuh dia adalah sebanyak 50%. Kemudian untuk kertas 3, yang ini adalah lebih daripada 10 markah. Mm -hmm. Okey, nanti kita akan gabungkan kertas 1, 2 dan 3 ini untuk mendapat jumlah keseluruhan markah SPM kita. Mm -hmm. Itu bagi grade lulus. Grade yang berikutnya adalah sederhana. Mm -hmm. Sederhana ni kategori B eh kita grade B. Okey, untuk markah kertas 1, okey, murid-murid perlulah skor lebih daripada 12 markah. Okey, lebih daripada 12 markah. Untuk kertas 2 pula, lebih daripada 30 markah ya Mira, uh -huh. yang mana kita kena lebih up sebab kita nak grade B tu tadi. Okey, yang kertas 3 pula mestilah melebihi uh, 20 uh, markah. Okey, dan untuk grade yang paling cemerlang yang cikgu nak sangat untuk semua calon-calon ni, Mira kita sangat berharap supaya murid-murid calon-calon kita mendapat markah cemerlang sem uh, semua ya eh? uh -huh. okey untuk kertas satu mestilah lebih daripada 15 markah untuk kertas dua adalah lebih daripada 40 markah dan seterusnya kertas tiga mesti dah melebihi 25 markah okey untuk soalan PSV, okay, pendidikan seni visual kertas satu ini, kita terbahagi kepada tiga aras. ya. Murid-murid kat luar sana pastinya tahu sebab cikgu-cikgu telah pun berkongsi. Ya? Okay, tiga aras yang mana mengandungi aras rendah, aras sederhana dan juga aras tinggi. Okay, yang mana aras-aras ini kita boleh skor. ya. Murid-murid boleh skor dan cikgu akan ceritakan sedikit tips bagaimana kita nak skor markah yang tinggi untuk ketiga-tiga aras ini. Okey, aras yang rendah adalah soalan berkaitan dengan pengetahuan sedia ada dan kefahaman mengenai uh, asas sesuatu tajuk. Okey, yang ni biasanya yang kita tak perlu fikir panjang eh. Yang mm -hmm. aras rendah ni biasa bila kita baca, kita boleh tengok uh, apa keadaan sekeliling kita dan kita boleh jawab. Maksudnya uh, orang kata fikir logik Okay, untuk sederhana ni, soalan berkisahkan kepada pengalaman atau kefahaman lebih mendalam terhadap sesuatu tajuk dan juga aplikasi terhadap sesuatu tindakan. Yang ni Mira, aras dia agak tinggi lah. Sedikit ada kelebat. Okay, kemahiran berfikir aras tinggi. Yang mana murid kena berfikir sedikit. Okay, berfikir sedikit dan juga mengaplikasikan beberapa tajuk penting dalam buku teks KSSM. Hmm. Okay, untuk yang seterusnya adalah aras tinggi. Aras tinggi ni bila murid-murid kat rumah dengar aras tinggi, takut dia cikgu tak mm. boleh jawab tak boleh <laughs> jawab jangan risau kita boleh jawab sebenarnya okey kita boleh jawab dengan tips yang betul untuk aras tinggi ni kita kena study lah sikit kita kena ulang kaji sedikit uh, pelajaran terutamanya bahagian tokoh-tokoh ha -tokoh. uh, ingat bahagian tokoh-tokoh dalam seni sejarah seni dan apresiasi seni kita ada belajar tentang tokoh uh, kebanyakan uh, soalan aras tinggi berkisar pada aras uh, pada tajuk tokoh okay? seterusnya Ha, inilah teknik menjawab yang cikgu nak kongsikan tadi Yang pertama, kita ada empat ya Ada empat macam mana cara kita nak menjawab soalan teori ini Walaupun kita ada pilihan jawapan A, B, C dan D Kita boleh tembak-tembak Tetapi hmm. kalau kita nak cemerlang Jangan tembak-tembak okay? Kita boleh kongsikan Yang pertama, baca okay? Maksudnya Mira di sini Calon-calon murid-murid di rumah sana Bila sebut tentang membaca Maksudnya kita kena baca dulu soalan itu Okay, mungkin tadi cikgu terlepas pandang, cikgu lupa nak sebutkan, okey, masa yang diperuntukkan untuk teori, eh. masa yang untuk diperuntukkan untuk soalan uh, teori ini adalah selama satu jam sahaja okay. dan mempunyai empat puluh soalan objektif. Okey. yang pertama baca soalan dengan teliti, mm -hmm. maksudnya kita fahami kehendak soalan uh, sama ada aras rendah, sederhana atau tinggi kita kena baca dulu. Yang kedua adalah perhati. Ha ayat perhati tu maksudnya bukan sekadar baca kita kena fikirkan soalan tu. Contohnya soalan yang memerangkap pelajar murid-murid biasanya adalah soalan yang ada perkataan kecuali. Mhm. Mm ha kecuali ataupun pernyataan yang betul sahaja ataupun manakah pernyataan yang salah. Mm -hmm. Okey, perkataan kecuali, betul, salah murid-murid kena take note gariskan ya eh? ha, ah yang ini kamu perlu gariskan gariskan okey mm -hmm. sorry ah ha, okey bila kamu dah gariskan okey bila kamu dah gariskan soalan itu maksudnya kita tahu itu kehendak soalan seterusnya kita kena fikir ha, fikir ni kebanyakan pada topik-topik yang aras tinggi ke okay, tajuk-tajuk aras tinggi macam cikgu ceritakan tadi contohnya yang berkisar tentang sejarah dan apresiasi soalannya berunsurkan fakta mira mm -hmm. okey kalau tokoh-tokoh kita tak boleh kongsi tokoh-tokoh kan kita tak boleh nak orang kata tak boleh nak tembak-tembak sebab betul, dia eh? soalannya fakta mm -hmm. jadi dia ada aras tinggi okey seterusnya yang akhir sekali bagi topik ini untuk cara menjawab ini adalah jawablah soalan tu mm -hmm. kamu dah baca betul betul dah perhatikan kehendak soalan Lepas tu kita dah fikirkan jawapan yang paling tepat untuk soalan itu dan akhir sekali kita kenalah jawab yeah, betul tak betul ha bila betul. nak jawab tamkan tempat kosong dengan betul Mira hmm. okey murid-murid di di rumah sana jangan lupa empat tips yang cikgu uh, syorkan pada hari inilah hmm. okey ada Mira nak tanya apa-apa Mira ha setakat ini uh, Mira clear dan Mira faham cikgu tentang teknik menjawab ni ingat kawan-kawan jangan lupa untuk jawab kalau kita dah baca fikir perhati kita jawab baik cikgu itu sedikit penerangan cikgu daripada segi pengenalan dan juga format kita berhenti berhajat seketika kerana selepas ini cikgu juga akan cerita pula bagaimana teknik untuk menjawab soalan bagi soalan aras rendah. Jadi kita berhenti berhajat seketika kembali selepas ini. DD TV KPM DD TV KPM Baik, kembali kita dalam Sukses SPM 2021. Pecutan masih lagi bersama dengan Cikgu Ju di mana hari ini cikgu akan menerangkan tentang pendidikan pendidikan seni visual kertas satu sebagai kita punya mata pelajaran untuk hari ini. Baik cikgu, tadi cikgu dah berkongsi tentang pengenalan dan juga formatnya. Dan untuk uh, segmen kedua ini, cikgu nak berkongsi apa pula? Silakan cikgu. Okey, untuk segmen kedua ini, cikgu mm -hmm. nak kongsikan beberapa contoh soalan. Contoh ya, contoh. Okay. Beberapa contoh soalan untuk menjawab mata pelajaran pendidikan seni visual. Kertas satu, dua, enam, satu, satu, seruk satu. Okay. Kita mulakan dulu dengan soalan aras rendah. Jadi kita dengan melengahkan masa, cikgu tunjukkanlah contoh-contohnya. Okey, biasanya soalan aras rendah ni dia berkisar pada topik-topik yang ringan dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Okey, contohnya tentang bahasa seni visual, tentang seni lukisan, okey yang mana kamu dah pelajari masa tingkatan 1, 2, 3 kan. jadi untuk aras rendah ni berkisar tentang soalan-soalan yang ringan dan senang untuk kita skor. Okey, cikgu ambil contoh soalan dalam tajuk perkembangan seni visual di Malaysia dan juga bahasa seni visual. Okey, contoh soalan. Ini contoh soalan yang ringan, yang senang uh -huh. nak skor. Kalau boleh, bukan kalau boleh, mesti boleh. Uh -huh. Kamu jangan salah jawab untuk soalan seperti ini. Soalan yang senang untuk murid-murid skor adalah soalan yang beraras rendah. Contoh soalan. Okey, garisan merupakan unsur seni penting dalam penghasilan. Tadi cikgu dah kata kita kena baca, kemudian kita kena fikir. Yang perlu difikirkan di sini adalah garisan. Kehendak soalan adalah tentang garisan. Kemudian dia kata unsur seni penting. Okey, unsur seni penting dalam penghasilan. Maksud di sini soalan hendak tentang kepentingan garisan itu tadi. Jadi kalau di sini kita lihat kepentingan untuk garisan, kita belajar tentang lukisan dan juga catan. Kalau catan kita menggunakan media basah, ya, media basah seperti warna air dan sebagainya. Jadi untuk A ni dah salah sebab ada catan. Okey, uh -huh. untuk garisan ni kita menggunakan lebih kepada lukisan. Nak menghasilkan sesuatu catan, mestilah bermula dengan lakaran terlebih dahulu. Okey, jadi kita tengok soalan yang kedua, uh, jawapan yang kedua B, warna dan juga rupa. Warna juga bukanlah satu uh, teknik yang betul untuk kita menghasilkan sesuatu karya. Uh -huh. Okey, seterusnya bentuk dan lakaran. Bentuk ini juga sangat uh, subjektif. Yeah. Ha, jadi kehendak soalan ini adalah lakaran dan lukisan. Kenapa kita kata lakaran dan lukisan adalah untuk mencipta sesuatu lakaran dan lukisan bermula dengan garisan. Contoh cikgu kata eh kita ada bahasa seni visual. Bahasa seni visual kita bermula dengan garisan. Okey, ini adalah garisan kita. Bila garisan ni bertemu dengan satu titik permulaan dia dia akan menjadi rupa iaitu rupa hmm, bulat. Bulat. Okey, hmm. bila bulat ni kita buat bentuk tiga dimensi seolah-olah ada bayang. Okey. Ni kita katakan dia adalah berbentuk. Okey, bila bentuk ni diwarnakan dia jadi warna. Mm -hmm. Dan bila kita buat banyak-banyak, dia akan menghasilkan ruang antara objek ni tadi. Ruang. Okey, inilah beberapa bahasa seni visual yang murid-murid di luar sana mesti mahir. Sebab ini adalah tajuk yang asas. Jadi jawapan yang pertama untuk soalan aras rendah ini adalah D. Okey, okay. jangan lupa Seterusnya. okay, cikgu pergi pada soalan yang kedua. Apakah kesan garisan yang dihasilkan oleh media arang? Setengah murid ni dia tak ingat arang tu apa. Yang dia tahu arang yang kita bakar barbecue ke apa mm -hmm. semua kan. Betul, ha. ya, tapi betul. Itu adalah arang. Tapi kalau dalam bahasa seni juga dipanggil chakul ya. Ah, ha, dan arang adalah media yang sama. Okey, dekat sini soalan hendak, apakah kesan garisan yang dihasilkan oleh arang? Yang pertama dia kata kesan garisan. Yang kedua dia cakap tentang bahan dia iaitu media dia adalah arang. Okey. Jika garisan halus, arang ni tak boleh menghasilkan garisan yang halus. Okey, sebab material dia adalah tebal. Okey. Jadi kat sini kita tengok kita tahu arang tu macam mana cakul tu macam mana? Yang paling sesuai adalah garisan kasar. Ya, yeah. kasar. Nipis ni lebih kepada pensel. Okey, pensel, pen, okey. Ini jawapan dia adalah B. Ingatnya murid-murid calon-calon di luar sana bila kita sebut tentang aras rendah orang kata kacang je. Boleh jawab, pastikan jangan salah jawab. Okey, yang seterusnya. Soalan yang ketiga. Berdasarkan contoh-contoh berikut, yang manakah garisan pada alam semula jadi? Ini murid-murid di luar sana pasti teringat pada satu orang kata seni punya uh, subjektif ya. Yeah? Kita kena ingat tiga perkara. Kita boleh menghasilkan karya Okay, karya. Yang kedua alam semula jadi uh -huh. dan yang ketiga alam buatan manusia. manusia. Dalam tajuk ini, dia tanya contoh garisan pada alam semula jadi. Senang soalan dia kan? Untuk soalan begini, jangan bazirkan waktu yang ada. Satu jam tu, okay? Untuk menjawab soalan aras rendah ni, pastikan kamu boleh jawab. Orang kata dalam dua minit, tiga minit tu. Untuk satu soalan ni, jangan fikir panjang. Okey, mm -hmm. paling maksimumlah satu minit. Takut tersalah jawab kan? Mm -hmm. uh, tapi soalan macam ni sangat senang sebenarnya. Jadi kat sini jangan jangan tengok apa, jangan fikir terlalu dalam. Tengok soalan senangnya dia kata, pada alam semula jadi. Tulang ikan. Ada uh, orang cipta tulang ikan? Tak ada cikgu. Tak ada gembira. Senang. senang, senang, sangat simple Okay, Tulang ikan, tulang ikan dah sah-sah. dah tak ada orang buat ikan. Mm -hmm. Okay. Jadi yang lain-lain ni tak payah baca. <laughs> Ha, tak payah baca. Sebab dah terang-terang kehendak soalan tu tadi, dia nak tentang alam semula jadi. So, jawapan dia adalah A. E. A. E. Senang e. kan, Mira? Sebab tu cikgu cakap senang je nak skor seni ni. Tapi berhati-hati ketika kita memilih jawapan. Okey, seterusnya. Okey. Ha, masih lagi dalam soalan aras rendah tapi cikgu pergi pada tajuk atau bidang yang berbeza eh. Tadi cikgu pergi pada sejarah apresiasi dan sekarang cikgu pergi kepada Tajuk seni ragam hias dan pengangkutan. Ya ini topik yang murid-murid dah pelajari pada tingkatan 2. Okey, tingkatan 2 dan juga cikgu akan ambil sedikit soalan dalam bidang seni halus iaitu tajuk tentang lukisan, catan dan juga cetakan. Okey, kita pergi pada soalan yang keempat. Apakah motif seni ragam hias yang digunakan pada foto berikut? Okey, yang pertama dia kata motif seni ragam hias. Okey kemudian dia kata pada gambar foto. So jangan jawab lagi terus ya. Ah calon-calon jangan terus jawab. Bila dia sebut gambar foto pergi kepada gambar tu terus. Mm -hmm. Tengok eh terus tengok gambar foto. Okey, dalam uh, seni ragam hias, murid-murid dah pelajari tentang pelbagai bentuk ataupun motif ragam hias. Okey, kita ada awan larat, kita ada uh, motif fauna, itik pulang uh, itik pulang petang. Okey, banyak murid-murid dah pelajari. So, bila kita tengok pada gambar ni, kita dah nampak ni, ni bentuk awan larat. Mhm. Mm Simple je. Kalau kita dah tengok, kita dah tahu dah, ini awan larat. Bila sebut awan larat tu dia lebih kepada flora flora okey awal larat ni lebih pada uh, tumbuhan ye eh? mm -hmm. tumbuhan semula jadi so jaw jawapan untuk nombor empat Andi adalah a, a. flora okey mm -hmm. kadang-kadang murid-murid tersasar soalan ni dia nampak mudah dia terke terde B fauna sebab dia? apa mm -mm. Ha, sebab apa sebab faul, uh, huruf F tu aa <laughs> ha, kadang-kadang murid-murid uh, ni dia semacam Kusut kalut kan Kita nak cepat siap Nak cepat siap Betul ke salah kan Dia bimbang Jadi dia keliru Flora dengan fauna tu Sebab F dia sama-sama Yang ni kita kena betul-betul Fokuskan kepada ejaan eh Kadang-kadang Walaupun kita nampak simple Kadang-kadang dia memerangkap Mata kita untuk menjawab soalan tu Jadi soalan nombor empat ni Jawapannya adalah Flora Okey seterusnya Siapakah yang membawa Aliran realism Okey realism Kamu bulat kan Ataupun uh -huh. kamu nak nak gariskan pemboleh okey uh -huh. bawa aliran realism iaitu aliran baru dalam melukis figura manusia. Mhm. Uh -huh. Okey, melukis figura manusia. Uh -huh. Agak-agaklah kan Amira? Uh, eh cikgu. Ha tak cikgu nak berinteraksi dengan Mira sikitlah. Agak-agaklah antara keempat-empat pelukis ni uh -huh. yang mana yang Mira agak-agak dia uh, membawa aliran realism Ah uh, ataupun Mira tahu tak realism tu apa? Realism, cikgu. Eh? Um, realism ni merupakan salah satu seni lukisan juga kan, cikgu? Betul. Uh, dan aliran ini dibawa oleh Muhammad Hussein Enas. Betul tak, cikgu? Ya, betul. Okey, murid-murid, ni ada tips sebenarnya sambil hmm. kita menjawab soalan, cikgu nak terangkan sedikit supaya kamu ingat fakta-fakta okay, ini. Okay, bila kita sebut tentang figura manusia, kamu fikir satu sahaja, Muhammad Hussein Enas. Bila sebut uh, realism, masuk realism ni adalah yang realistik, yang real, yang orang kata nyata. Ah, ha, nyata. Ha, okay. Soalan yang senang sebenarnya, kita kena ingat tokoh. Okay. Macam mana nak ingat tokoh? Ha, cikgu nak kongsi, eh. macam mana kita nak ingat tokoh? Senang je, eh. kita buat satu jadual, kita tuliskan. Okay. Contoh, eh. kita buat jadual, okay. kita tuliskan. Nama tokoh tu siapa? Okay. Nama dia, Selepas kita tulis nama tokoh, kita tulis dia punya karya dia. Mm -hmm. Okey, tulis karya. Buat satu kolom lagi untuk kita tulis dia punya aliran dia apa. Okey, bila kita dah buat jadual, dia lagi terang untuk kita ingat dan senang untuk kita hafal. Berbanding kita membaca semua dalam buku teks. Mm -hmm. Okey, sebab bila kita sebut seni visual, kita kena tengok gambar rajah kita kurang membaca betul tak Mira? Betul, kita kurang membaca kita lebih kepada visualnya gambarannya hmm. okey nak lagi senang kalau kamu nak senang ingat buat mind mapping okey hmm. peta minda okey kita ada pelajari banyak peta i think, peta buih ada kan hmm. jadi gunakan peta-peta itu untuk mengingat fakta seperti soalan ini yeah. okey seterusnya Ha, tadi kita dah pelajari tentang sejarah-sejarah. Okey, kita dah pelajari tentang sejarah. Kita dah pelajari tentang seni ragam hias. Seterusnya, kita nak mengenali bahan pula. Soalan yang berbentuk bahan ni sangat senang untuk kita jawab sekiranya kita pernah menggunakan. Soalan ni aplikasi sebenarnya. Sekiranya kita dah terbiasa menggunakannya, kita dah tahu dah apatah apa jawapannya. Contoh soalan ni dikata apakah yang dikatakan cat akrilik? Okey, apakah itu cat akrilik? Okey, hmm. gariskan cat akrilik tu. Okey, gariskan. Okey, dalam kelas biasanya yang kamu dengar selalu adalah cat air, cat minyak, cakul, pensel warna, betul tak? Okey, tapi dalam buku teks kamu ada tertulis kat situ adalah cat akrilik. Akrilik ni sifat dia bila dia kering, dia mudah apa? Cat akrilik ni dia mudah kering ya, yeah, Mira? Murid-murid uh -huh. di, di luar sana ingat ya, yeah, sifat ataupun um, apa kah yang berkaitan dengan cat akrilik ni mudah kering. Okey bila dia kering dia ada sedikit macam sintetik macam bergetah untuk kita cabut dia. Mm -hmm. Okey. Jadi jawapan untuk ni adalah cat sintetik yang berasaskan dengan air. Ay. Ha maksudnya di sini mm. bila sebut cat akrilik berasaskan air, kita boleh gunakan air sebagai bahan, okey, medium untuk kita mencampurkan warna, okey, nak bagi kita warna lebih uh, smooth untuk kita warna, okey itu adalah cat akrilik. Okey, boleh eh? tak laju sangat cikgu eh. Murid-murid uh -huh. <laughs> di luar sana tolong take note apa yang cikgu ajarkan kat sini ya. Eh? Catatkan, okey, catatkan. Kemudian <laughs> tadi kita tanya tentang akrilik. Sekarang ni kita nak tahu tentang sekuji. Uh -huh. Ada yang tak pernah dengar perkataan sekuji tak? <laughs> okey, sekuji ni ada ada adalah, adalah alat untuk cetakan, untuk cetakan, okay untuk cetakan yang mana digunakan untuk menyapu atau uh, menyatu, uh, menyapu dakwat ataupun warna mm -hmm. pada blok cetakan wow, okey okay. dia punya gambaran dia cikgu conteng sikit ya ah uh, dia gambar dia macam ni ah uh, ini ada ada getah kat sini ada kayu untuk pegang mm -hmm. biasanya ni ini adalah blok screen okey kat sini kita punya uh, cetaklah kita nak cetak t-shirt ke apa di bawah ni jadi untuk meratakan warna di atas permukaan ni kita gunakan skuji untuk meratakan Warna. Okey, Baik. baiklah. Kita teruskan pada uh, aras rendah yang terakhir. Okey, soalan Baik. rendah terakhir dalam mereka bentuk landscape ihsan dalaman dan juga industri. Okey, soalannya Mira. Ya, cikgu. Okay. boleh Mira tolong bacakan. Saya baca cikgu soalan okay. ni. Okey, soalan yang nombor lapan cikgu. Okay. Apakah fungsi dan peranan yang melibatkan aspek perlindungan atau tempat berteduh? Okey, baiklah. Ini hmm. lebih kepada landscape. Jadi, cikgu terus jawab boleh ya? Silakan cikgu. Okey, cikgu terus jawab. Jawapannya adalah fungsi fizikal. Okey, yeah. itu saja Mira untuk perkongsian kita pada arah serendah kali ini. Okey, cikgu. Uh, cukup jelas penjelasan cikgu. Tapi cikgu, selepas ini cikgu akan kongsikan pula bagaimana teknik untuk menjawab bagi soalan arah sederhana. Betul. Jadi, kita berhenti berhati-hati. Jangan ke mana-mana. Hanya di Sukses SPM 2021. Percetakan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali kita dalam Sukses SPM 2021 Pecutan Sebelum kita berhenti berhat tadi Cikgu Ju telah menerangkan Bagaimanakah teknik Untuk menjawab soalan Bagi aras rendah Sekarang kita masuk pula Untuk teknik menjawab Aras sederhana Silakan Cikgu Ju Okey Baiklah Terima kasih Mira Dan cikgu sebenarnya Tak sabar lagi Untuk aras sederhana ni Sebab mm -hmm. topik uh, Untuk aras sederhana ni Agak sedikit uh, Kita nampak berat sikit uh, Okey Yang uh, inilah Murid-murid perlu fokus Macam mana cara Untuk kita jawab soalan Berbentuk aras sederhana ini Contoh Contohnya, cikgu akan terangkan sedikit tentang bidang sejarah dan apresiasi seni visual iaitu tentang tajuk pakaian tradisional. Murid-murid dah tahu kan, kita dah pernah belajar tentang pakaian tradisional dan juga perhiasan diri. Kemudian cikgu akan ambil sedikit okay, contoh tajuk daripada seni lukisan, seni catan dan juga seni arca. Okay, cikgu teruskan pada contoh soalan kita bagi tajuk arah sederhana. Okey, padanan yang manakah tepat bagi pakaian tradisional lelaki dan wanita mengikut kaum serta etnik. Mm -hmm. Soalan dia dia nak tentang pakaian tradisional lelaki dan wanita. wanita. Kena ingat ya, dua perkara ni dia nak lelaki dan wanita mengikut kaum serta etnik. Mhm. Mm ah, ha, ya ini jangan susah hati, eh, jangan susah hati. Prinsip dia jangan susah hati. Alah, apa benda ni? Gagung ni apa ya? Jangan fikirkan soalan yang awak tak tahu jawapannya dulu. Yang kamu tak tahu simpan dulu. Mm -mm. Kita tengok yang kita tahu dahulu dahulu eh. Tengok kat sini, doti dan sari. Kita tahu sari itu pakaian tradisional bagi masyarakat India, cikgu. India. Okay. Dan doti ni adalah pakaian masyarakat India bagi kaum lelaki. Lelaki. So, senang aja. Mm -hmm. Nak skor betul kan? Betul, Jadi kita dah dapat satu pilihan so jawapan. Okey, kat sini dah ada dua pilihan. Setiap soalan ada dua pilihan. Sekarang satu kita dah dapat. Cuba tengok kat sini. Soalan, uh, pilihan jawapan yang mana tak ada nombor satu. Okey, kita tengok kat sini. C dengan D tak ada. Mm -hmm. So, ya ini kita pangkah besar-besar, Mira. Yeah. Supaya kita tak keliru nak menjawab soalan ini. Mm -hmm. Kemudian kita tengok. Okey, Sang Fu dan Cheon Sam. Sebab kita selalu dengar perkataan Cion Sam Betul Baru-baru ha, kita guna biasanya Bila masyarakat Cina menyambut perayaan tahun baru Cina Jadi Cion Sam ni dah begitu Orang kata sinonim dengan masyarakat Malaysia Dan Sang ni pula adalah pakaian bagi masyarakat Cina Yang apa, lelaki uh -huh. eh, Bagi kaum lelaki Jadi kita dah ada jawapan untuk empat Jadi kita tengoklah pilihan Jawapan yang mana yang ada Kita tengok Okay. Satu dan empat adalah untuk B yeah. Betul eh okay. Untuk ini jangan fikirkan jawapan yang kita tak tahu ataupun tak pasti Okey Cari jawapan yang kita tahu dan kita pasti terlebih dahulu Okey seterusnya Okey cikgu pergi pada soalan aras rendah nombor dua Antara berikut Yang manakah kategori hasil karya melalui aplikasi teknik hybrid? Ah, teknik eh, teknik hybrid ni ya Mira untuk murid-murid di luar sana yang sebagaimana yang kita ketahui teknik hybrid ni adalah teknik yang baru lagi diperkenalkan. Mm -hmm. Okey, teknik hybrid ni kita kita kena tahu dulu. Apakah yang dikatakan dengan teknik hybrid ni? Mhm. Mm Okey, teknik hybrid ni lah gabungan beberapa teknik. Contoh kita ada teknik uh, impasto untuk cat minyak kita ada glazing untuk cat minyak kita ada uh, teknik hard edge potong dan sebagainya. Tapi bila sebut hybrid ni adalah gabungan beberapa uh, uh, teknik itu tadi. Mm -hmm. Okay, itulah adalah uh, teknik hybrid. sini kita tengok. Dia kata kategori hasil karya. Okay, biasanya bila sebut hybrid, okay, bila sebut hybrid dia bertepatan dengan seni lukisan contemporary. Mm -hmm. Okay. Hmm. Senang je. Alah baru lah cikgu ya. Ha, alah uh -huh. baru. Bila sebut alah, alah baru, uh -uh. ingat konsep contemporary. Uh -huh. Okay. Seterusnya. Ha, ni apa pula ni? Potong-potong ni. Hmm. Uh -huh. Apa tu? Okay. Kita baca dulu soalan. Okay. Apakah nama teknik berdasarkan gambar foto satu? Kita tengok eh. Dia potong kat sini. Lepas tu ada potong lagi kat sini. Lepas tu ada dua warna. Teknik apa macam ni? Kita baca pada soalan pilihan yang pertama. Teknik impasto. Kalau kita pelajari dalam seni catan, teknik impasto ni adalah teknik yang menggunakan cat minyak ataupun cat akrilik. Okey, cat minyak ataupun cat akrilik. Mm -hmm. Teknik percikan ni pula digunakan, okey, secara abstrak. Okey, yang kita tak rancang. Tapi corak kat sini terancang, betul tak? Betul, Cikgu. Dia berbentuk geometri. Okey, mm -hmm. okey. Kita tengok teknik hard edge. Ha, teknik hard edge ni lebih kepada teknik potong dan tampal menggunakan masking tape. Jadi agak-agak ini -agak jawapan? Yeah, saya rasa betul cikgu. Ya, yeah, betul Mira. Okey, murid-murid di sana bila sebut tentang uh, teknik hard edge, hmm. kamu ingat tentang potong dan tampal masking tape. Ha, itulah peralatan ataupun alat dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan teknik hard edge. Okey, cikgu pergi pada tajuk yang seterusnya. Okey, tajuk yang seterusnya sempat tak nak salin nota ni. Kita tetap sempat eh. Sempat Dua tu lama lagi. Mm -mm. Okey, jadi kita belum terlambat. Okey. Seterusnya, apakah jenis teknik dalam penghasilan cat minyak? Ha, ah, tadi cikgu baru sebut tentang cat minyak lah, Mira. Ha, bau sebut. Mm, -mm Okey, yang pertama, glazing. Nak jawab soalan ni, kamu kena tahu dulu apakah maksud glazing tu. Okay? Jangan risau ya murid-murid di luar sana. Uh, dalam buku teks kita, kat belakang tu dah ada glosari. Ha, Kadang-kadang murid ni dia baca depan ni, Mira. Baca depan, tajuk, tajuk. Dia tak nampak belakang tu kita ada glosari. Mm -hmm. ha, dalam glosari itu dah nyatakan apakah maksud-maksud setiap perkataan yang ada dalam buku teks. Ingat tips cikgu di saat akhir sebelum menjawab soalan, bacalah glosari di belakang buku tu. Wah, itu uh, tips tambahan dari cikgu yeah, kan? Ya, betul. Cikgu selalu ingatkan murid-murid cikgu. Okay? tak akan buat sesuatu perkara tu kalau tak ada kepentingan dia. Mm -hmm. ha, jadi apakah fungsi glosari tu? Untuk kita study, untuk kita pelajari di saat-saat akhir. Okey, cleansing ni memang sesuai untuk digunakan cat minyak. Maksudnya dia sapuan nipis untuk menghasilkan karya yang nampak luxina. Mm -hmm. Okey, yang kedua adalah teknik impasto. Teknik impasto ni adalah ciri-cirinya adalah sapuan warna terus daripada tube ...kepada canvas ataupun permukaan yang rata. Mm -hmm. Okey, menghasilkan kesan yang tebal. Okey, setiap apa yang cikgu terangkan ciri-ciri ini... -ciri ...murid-murid kena saling. Kena ingat, glazing tadi tu, glazing tadi cikgu sebut... ...sapuan nipis berbentuk lutsina. Manakala impasto ni tadi, jua nyatakan ...sapuan terus daripada tiup mm -hmm. kepada permukaan canvas... ...ataupun permukaan yang rata. Dan kesan dia adalah tebal. legap dan tebal. Mm -hmm. Okey? Tempera ni bukan uh, uh, apa bukan daripada cat minyak. Tempera ni adalah satu bahan lain. Hybrid ni adalah teknik yang kita sebutkan tadi. Yeah. Nampak tak? Soalan tu cuba memerangkap murid. Kalau kamu tak perhatikan, tak baca betul-betul nanti, um, hybrid lah. Jangan. Soalan ni walaupun dia arah sederhana, dia perlukan sedikit sahaja kita punya pembacaan dan juga kefahaman kita. Jadi jawapan di sini adalah... Eh, satu dan dua, dua. Okey, baiklah Cikgu teruskan lagi Soalan yang kelima ha, soalan yang kelima Cikgu dah ambil tadi Kita ambil bahasa Kita dah pelajari semua Tajuk arca pula cikgu ambil Cikgu letakkan dekat arah sederhana ya? Sebab arca ni soalan dia agak tinggi sedikit ni mm -hmm. Okey, contohnya Contoh soalan Arca, tempat kosong Boleh bergerak Arca boleh bergerak ya Gariskan kat situ boleh bergerak kerana cantuman pada bahagian sendi-sendinya. Arca apa yang boleh bergerak ni? Selalunya bila kita sebut arca, murid-murid akan ingat tugu negara mira. Mm -hmm. Ah ha, tugu negara, dia tak bergerak. Jadi apa arca yang bergerak tu? Kita tengok. Timbulan ni bukan. Luarkan pun bukan. Arca dinding, nama pun arca dinding. Lagilah pun bukan ceritanya tu. Dah tentu dia arca Mobile. mobile. Ha, kalau anak-anak murid cikgu, cikgu selalu ingat. Sebut arca, arca apa bergerak? Mobile. Kereta mm, mobile, mm, mm. kan? Ha, arca mobile. Jadi jawapan dia adalah C. C. Arca mobile. Okey, seterusnya. Masih lagi dalam soalan aras rendah. Okey, untuk soalan kali ini, cikgu... Uh, Terangkan sedikit tentang bidang reka bentuk. Ha, tadi kita pergi seni, seni halus, seni acar. Sekarang kita pergi pada reka bentuk. Contoh-contohnya tentang reka bentuk landscape, hiasan dalaman dan juga reka bentuk industri. Dan cikgu ha, kepilkan sedikit soalan contoh untuk seni tekat dan juga seni ayaman. Baiklah, kita teruskan ya Mira. Mm -hmm. ha, soalan nombor enam bagi tajuk aras sederhana. Konsep ini banyak menitik beratkan. Okay. hubungan antara manusia dan juga persekitarannya. Ah, ha, soalan ini adalah bagi tajuk landscape ya. Untuk tajuk reka bentuk landscape. Uh -huh. Okay, soalan ini memerlukan murid-murid berfikir terlebih dahulu. Okay, berfikir terlebih dahulu. Dia kata hubungan antara manusia dan persekitarannya. Okay, kita tengok konsep Bali konsep bali macam ni dia lebih kepada ah uh, ciri-ciri kehidupan dia ada patung-patung kat taman Betul. dia ah tu ciri-ciri bagi konsep bali mm -mm. okey untuk Jepun pula mm -hmm pun sama juga dia lebih lebih banyak kepada keagamaan dan sebagainya. Mm -hmm. ha, jawapannya adalah konsep Melayu. Melayu. Bila sebut uh, tentang konsep manusia dan persekitarannya adalah Melayu kerana sifat apa sifat Melayu ni mencintai alam sekitar. Mm -hmm. Ingat ni ya, bila sebut mereka bentuk landscape Melayu mencintai alam sekitar. Jadi untuk tajuk ini, soalan ini adalah menitik beratkan hubungan antara manusia dengan persekitarannya dah tentu jawapannya Melayu. Ya. fahamnya okay, faham ya Mira? Faham cikgu. Kalau cikgu laju, Mira kena sebut cikgu laju cikgu. Ha, okay? Jangan ketinggalan. Okay? Seterusnya kita pergi pada tajuk yang ketujuh. Ha. Soalan ketujuh cikgu. Ah ha, soalan tajuk eh, soalan. Soalan ketujuh. terima kasih Mira betulkan cikgu. Okey soalan yang ketujuh mm -hmm. bagaimanakah elemen cahaya dapat mempengaruhi sesebuah ruang. Okey soalan ni adalah soalan reka bentuk dalaman. Okey dalam seni visual ya cikgu terangkan sedikit kat sini murid-murid dah pelajari tentang reka bentuk hiasan dalaman. Okey, ha, macam mana kita nak interior designer, macam mana kita nak susun atur rumah kita, perabot kita, bilik tidur kita, murid-murid dah pelajarinya. Jadi soalan ini lebih kepada bagaimana ataupun kepentingan ruang dalam sesebuah hiasan ataupun reka letak, uh, reka, letak reka bentuk hiasan dalaman. Okey, kat sini ada pilihan dia. pilihan dia A memberi keselesaan, B meningkatkan suhu ruang, C menimbulkan rasa kesan pertalian dengan prinsip lain... Okay, ya ini sebenarnya kalau kita baca ayat tu tergantung prinsip lain mm -hmm. apa dia kan? Mm hmm. Okey, dan di memberi kesan terhadap unsur-unsur warna, tekstur dan juga corak. Corak. Okey. Agak-agaklah Mira, ya, soalan ni apa jawapan Mira nak bagi? Hmm, kalau untuk soalan ni cikgu, jawapan saya sebab berkaitan dengan cahaya, kita mesti nak yang memberi keselesaan kepada kita. Jadi Mira akan jawab A cikgu? Betul jawapan dia A. Okey, kat sini cikgu nak berkonsi, berkonsi tips sekali dia ya. Untuk murid-murid di, di luar sana, bila kita sebut tentang reka bentuk hiasan dalaman, dia melibatkan ruang, melibatkan warna, ini semua dalam bahasa seni visual yang kita telah pelajari. Okey, maksudnya kat sini untuk menghasilkan ruang yang menarik, okay, ruang yang selesa, kita kena pegang kepada enam unsur seni bahasa seni visual yang kita pelajari itu. Yang pertama adalah garisan. Okay, garisan tak adalah dalam kita punya reka bentuk tak adalah garisannya mm -mm. tapi dia lebih kepada bentuk-bentuk uh, perabot yang ingin kita Allahu Akbar Allah, Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه susun hias eh okey yang kedua adalah ruang ruang ni sangat penting untuk susun atur okey untuk susun atur sesuatu reka bentuk hiasan dalaman ruang ni adalah perkara sangat penting kita akan pelajari macam mana kita nak memilih warna untuk menampakkan kita punya um, kita punya bilik tu kelihatan lebih luas. Mm -hmm. Okey, kat sini cikgu nak sebut sikit tentang warna lah. Memandangkan baju Mira hari ini eh, mm -hmm. cikgu, cikgu tengok baju Mira hari ini, oh colorful, War warna-warni. -warna. Okey, itu sebenarnya kepelbagaian yang ada pada baju Mira. Mm -hmm. Macam tu juga kalau kita nak menghias ataupun menyusun atau sesuatu reka bentuk dalaman, kita perlukan warna yang menarik Mira. Okey, ha kalau kita pilih warna yang tak cantik ataupun warna yang tak kena dengan bilik kita, bilik kita akan kelihatan lebih Kusam. Mm -hmm. Okey, contohnya cik cikgu bagi contoh sikit ya. Contohnya bilik untuk kanak-kanak perempuan. Kadang-kadang wow. soalan macam ni popular. Okey, apakah warna yang sesuai bagi kanak-kanak perempuan? Okey, uh, contohnya soalan. Mm -hmm. Jawapan dia A biru, B pink, mm -hmm. C ah pink eh di dalam sini kita panggil merah, merah jambu. jambu eh si jing si jingga di hitam so warna apa yang paling sesuai b cikgu merah jambu yes kalau perempuan kita biasanya civic kepada merah, uh, merah jambu. jambu kalau kanak-kanak mm -hmm. lelaki warna biru biru okey ada uh, antara koleksi soalan yang agak famous juga popular juga apakah uh, warna yang menarik contohnya yeah? mm -hmm. warna yang menarik digunakan sekiranya dinding berwarna biru Okey, warna apa so, warna uh, kerusi apa yang menarik untuk dinding yang berwarna biru? Contoh wow. soalan. Kadang-kadang mm. itu arah sederhana memang mm. ada yang keluar. Contohnya kalau dah dinding warna biru, kita kenalah pilih warna pro dan kontra. Yeah. Kalau dinding dah gelap, perabot dia mesti terang. Terang, cerah. Okey, mm. mungkin ada pilihan warna putih, warna kuning dan sebagainya. Yeah. Okey, cikgu teruskan lagi. Silakan cikgu. Ha, uh, ini soalan arah sederhana mm. yang terakhir untuk tajuk inilah. Okey. Apakah kepentingan kemahiran teknikal bagi peranan pereka bentuk industri? Okey, sekarang ni dia kata kemahiran teknikal. teknikal ya. Ingat perkataan teknikal pereka bentuk industri. Mm -hmm. Okey, dalam seni murid-murid ada belajar tentang pereka bentuk grafik, pereka bentuk hiasan dalaman kan? Tapi soalan ini dia nak tentang pereka bentuk Industri. Okey, baca soalan. Cikgu cakap tadi ada empat perkara baca faham soalan. Betul kan, Mira? Mm, betul, Cikgu. Okey, okay, sure. murid-murid. Sekarang ni ke, soalan ni nak tentang pereka bentuk industri. Dia kata kemahiran teknikal. Okey, kalau kita tengok keempat-empat contoh jawapan yang ada kat depan ni. Okey, dan kat sini kita tengok kat sini. Kalau melakar idea ni dia lebih kepada designer dia. Okey. Mm -hmm. Okey. Yang kedua tentang membina idea baru pun bukan tugas dia. Okay, tugas hmm. dia dekat sini adalah memastikan produk itu berfungsi. Nama yeah. pun tadi teknik. technical. Technical. Mm. okay? Ah, itulah beberapa uh, topik ataupun uh, so contoh soalan yang cikgu boleh kongsikan bagi aras sederhana ni Mira. Ya, yeah, itu dia. Wah, cikgu. Aras sederhana pun rasanya macam sangat mudah untuk murid-murid faham cikgu. Apatah lagi yang seterusnya ni. Betul, cikgu Mira. nak cikgu Ju nak kongsikan iaitu teknik menjawab aras tinggi pula bagaimana. Tapi kita berhenti berhak seketika. Jangan ke mana-mana kalau nak tahu apakah lagi teknik-teknik menarik yang cikgu Ju akan kongsikan. Kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPM Baik kembali kita dalam Sukses SPM 2021 pecutan Cikgu Ju ya yes, yeah. saya Silakan cikgu untuk segmen seterusnya Okey uh, segmen yang seterusnya adalah soalan aras tinggi Biasanya murid-murid bila dengar perkataan aras tinggi ni masing-masing ya Allah takutnya cikgu nak jawab macam mana nak jawab tak sebenarnya senang je senang mm -hmm. je lagi okay. Macam mana nak jawab tu meh cikgu kongsi Okey, cikgu ambil dulu aras-aras yang biasa soalan keluar ya. Eh. Yang pertama tentang bidang sejarah dan apresiasi seni visual yang mana merangkumi soalan seni reka grafik. Ha, Okey, seni reka grafik. Ha, seni reka grafik ni dia dalam, dalam tajuk komunikasi visual eh. Yang seterusnya adalah seni foto. Dalam bidang seni halus pula cikgu akan kupaskan sedikit tentang seni lukisan, seni catan dan juga seni cetakan. Ha, Okey. Ini aras tinggi yang mana cikgu rasa kalau kita uh, membaca kita kena faham kita boleh jawab soalan ini sebab soalan ini uh, orang kata uh, aras tinggi yang mudah okey mm. yang mudah sebab kita boleh faham sebab dia di sekeliling kita sebab dia tentang berkaitan dengan institusi uh, diraja okey manakah antara alat kebesaran diraja berikut mengandungi ayat al-Quran okey perkataan yang perlu di highlightkan di sini adalah ayat al-Quran okey di ha, sini ada banyak Tapi tips cikgu senang je Walaupun dia aras tinggi Tips cikgu bila sebut ayat Al-Quran Terus pergi kepada Agama Agama mm -hmm. Okey ha, Kalau sebut pasal Al-Quran Ayat Al-Quran Alat yang paling sesuai adalah cogan Agama Terus kita dapat jawapan C Jadi susah ke? Tak susah Jadi kita kena baca lah Okey untuk topik-topik tajuk-tajuk yang alat kebesaran diraja kita kena baca kita kena faham dan tahu fungsi itu saja. Okey, baca sekali tahu apakah alat itu, faham fungsi alat itu, kita boleh jawab soalan ini. Okey, seterusnya apakah ciri utama yang membezakan antara lukisan aliran naturalism dengan aliran lain? Okey, untuk uh, cat, apa aliran-aliran uh, uh, ni Cikgu Syokan murid-murid Cikgu buat uh, jadual lah. ...supaya dia senang nak ingat. Kadang-kadang untuk tajuk seperti ini... ...memerlukan daya ingatan yang kuat. Okey, contohnya kat sini cikgu ada buat beberapa contoh lah ya. Cikgu ada buat peta mind mapping kat sini. Okey, dalam peta mind mapping cikgu ni... ...cikgu ada nyatakan bagaimana untuk kita nak ingat. Okey, macam mana kita nak ingat kita punya... ...fakta, soalan yang berbentuk fakta tu. Okey, apakah ciri utama yang membezakan antara lukisan... Okay, Aliran naturalism dan juga aliran lain Bila sebut natural ni kita ingat apa? Semula jadi cikgu Ya semula jadi Jadi kita tengok soalan yang berkaitan dengan semula jadi mm -hmm. Senang saja Kadang-kadang soalan tu nampak aras tinggi sebab dia menggunakan perkataan yang kita tak faham okay? Perkataan yang kebat-kebat Aras tinggi Sebab kat sini kita baca naturalism Tapi kalau kita pegang kepada natural tu Itu adalah semula jadi Jadi senangnya jawapan kat sini Ni Alam semula jadi. Yeah. Kan? Senang kan? Ha, di jawapan dia kat sini. Jadi jangan habiskan waktu kamu untuk memikirkan perkataan ataupun contoh-contoh pilihan jawapan lain yang ada. Tahu maksud kehendak soalan, pilih yang betul. Cukup. Mm -hmm. Okey, seterusnya Manakah antara pernyataan berikut tentang pelukis di bawah? Ha, yang ni kita kena tahulah siapa pelukis ni tak bolehlah kita dah hentam muka dia sebab tu kita letakkan de dia dekat aras yang tinggi. Okey, kalau Mira tahu siapakah nama pelukis ni? Wah, nama pelukis ni cikgu eh? Ha. Um, pelukis ni ialah namanya tak silap saya, Kamil Picasso. Ya. Picasso betul cikgu ha. eh? Ha. Sebenarnya nama dia, ada satu nama lagi. Aha. Uh -huh. Cuba ingat siapakah nama dia? Hmm, Picasso bukan. Um, hmm. Apa namanya ya lukisan beliau terkenal landscape mmm John ada namanya? Saya rasa mungkin nama dia ialah Christine? Ah. Bukan juga cikgu. Bukan. Kurang tempat juga okay sebenarnya soalan dia ni senang je. Dia bukan nak tahu siapa nama. Kita buat fikir, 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 fikir nama dia siapa. So, uh -uh. Sebenarnya kita nak tahu siapa dia ni untuk dia suka dia gemar gunakan apa. Uh -uh. Jawapan dia senang je, dia. dia ni dilahirkan di Jerman. Uh -huh. Dan dia dia guna pensel. Ada pun pilihan kat sini. Siapa nama dia? Alah, Cikgu. Betul juga, lah. saya saya. Ha. Kalau kita nak sebut, kita tak tahu. Maaf, Mira. Kena <laughs> Cikgu. Jadi, jawapan kat sini adalah dua dan? Tiga. Si senang. Hmm. Okey, yang keempat. Okay. Soalan yang ini biasanya ada keluarkan pernyataan. Diterangkan apa pernyataan, kita kena pilih pernyataan pernyataan tersebut tentang siapa. Study of list points, girls sit in the grass, ritual, the camp, dan juga study for the la community. Siapakah pelukis? Baru dia tanya, uh -huh. siapa pelukis Mira? Tadi tu dia tak tanya pun. Uh -huh. Kita yang dok fikir apa dia kan? Ha tu salah kita. Bukan salah soalan. Betul tak? Okey, siapakah pelukis yang telah menghasilkan karya-karya di atas? Ha jawapannya senang sahaja. Okey, Ya ini sebab cikgu dah baca jawapan hmm. D, Julius Bestin Lepage. Hmm. Betul ke ejaan cikgu tu sebutan cikgu tu Mira? Betul cikgu. Oh, betul lah kita <laughs> anggap betul lah kan. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kelima. Okay. bila sebut aras tinggi ni dia banyak masukkan tokoh-tokoh eh tokoh-tokoh ni yang mana kita tak boleh nak tembak-tembak kita mm -hmm. kena baca juga tips yang penting untuk murid-murid dalam last minute eh macam mana nak study ni dalam seminit sangat ni senang je setiap topik-topik uh, ataupun tajuk-tajuk dalam buku teks kita dia ada ringkasan dia ada infografik mm -hmm. kamu bacalah info-infografik yang dia yang ada di belakang setiap tajuk-tajuk dalam buku teks kamu Okay, kat sini dia kata pilih pasangan yang betul. Kat sini sekali cikgu tengok, cikgu sebenarnya dah tahu dah. John apa William Turner ni sebenarnya View of the Amalfi ni adalah karya dia. Mm hmm. Kenapa dia pergi ke Woman Baking ni? Mm hmm. Jawapan dia salah. salah. Okey, kemudian cikgu tengok John Ruskin Cikgu rasa penat lah Boleh tak Mira bagi jawapan Untuk soalan ha, ni Kalau macam tu cikgu Macam hmm. cikgu juga kata Cikgu sekali pandang pun dah tahu Saya pun sama juga cikgu yeah, Kali betul. ni insya Allah betul Saya pilih D cikgu Iaitu Cloud Monet uh, Karyanya Home in the Woods Betul yeah. Kali ni tak salah ni ya, Mira uh -huh. Okey kali ni betul Cikgu bagikan Mira 5 markah lah yeah, Tapi untuk kasih cikgu, cikgu ya. sahaja hmm. Okey Untuk cikgu bagi saja, Bukannya Orang kata untuk SPM mana ada satu markah Satu markah dalam soalan SPM Kita ada 40 puluh markahnya Mira uh -huh. satu, satu markah Membawa kosong lima markah membawa 0.5 markah. Wah. Ha okey. Okey jawapan dia betul Claude Monet. Kalau murid-murid tengok perkataan Monet ni, uh -huh. kamu ingatlah tentang cetakan kayu. Ha uh -huh. dia sangat popular dengan cetakan, cetakan kayu. kayu. Seterusnya kita pergi soalan yang keenam iaitu pelukis ini merupakan pelukis aliran impressionism. Uh -huh. Ha kita kena bulatkan ni ya, ataupun kita gariskan. Kelahiran England. Ha dia dah bagi tahu dah. Pelukis tu aliran impressionism, mm -hmm. kelahiran dia England, terkenal dengan penerbitan buku. Mm -hmm. Ha, sebab antara pelukis-pelukis ataupun pengkarya yang zaman-zaman orang kata aliran barat, selain daripada melukis, mereka juga menerbitkan buku. Dia ada mata pencarian yang lainlah. Okey. Okay. Kat sini dia ada banyak perkara yang dia telah senaraikan. Okey. Dan yang penting adalah karya cetakan. Apakah contoh karya beliau yang terkenal dengan gaya impressionism. Okey, mm -hmm. kalau dalam-dalam banyak jawapan ni, ingat satu je murid-murid, ingat satu sahaja karya The Chilinglembul. Mm -hmm. Ini adalah cetakan. Ingat. Soalan ni biasanya glamour, famous. Yeah. Jadi ingat, bila sebut tentang cetakan, pelukis dia dari England dan dia dia juga menerbitkan buku, mm -hmm. itu adalah The Chilinglembul 1789. Yeah. Kalau kamu ingat tajuk sahaja, tak ingat tahun pun InsyaAllah, tak ada masalah. Okay, Baik. Seterusnya, Cik. kita pergi lagi. Ha. Dah nak masuk yang terakhir ni Mira. Soalan yang ketujuh iaitu soalan kedua terakhir mm -hmm. kita pada hari ini. Namakan tokoh seperti dalam gambar foto di bawah. Kalau tadi kita belajar tentang tokoh barat, ini tokoh dalam Malaysia. Mm -hmm. okay. Siapakah tokoh ini? Ini sudah semestinya cikgu Tokoh kebanggaan negara kita cikgu yeah. Jawapannya ialah si Syed Ahmad Jamal Betul cikgu? Betul Jawapannya Syed Ahmad, Ahmad Jamal. Jamal. Kita tak boleh nak tipu mm -hmm. Aras tinggi tak boleh nak tipu Sebab itulah dia okay? Dan soalan yang terakhir Akhir. sekali Okey, kat sini ada pernyataan penting bagi memastikan susunan keutamaan maklumat. Okey, kat sini dulu ya, keutamaan maklumat diberikan kepada pembaca prinsip membantu pereka merancang menyusun kedudukan maklumat data eh maklumat dan data agar pembaca mendapat informasi dengan lancar dan berkesan apakah prinsip visual infografik infografik ni matlamatnya murid-murid kena ingat satu bila sebut infografik maklumat yang tepat mm -hmm. dan berkesan Okay, bila sebut infografik menyampaikan maklumat secara berkesan jadi kat sini kat mana kita tengok dia kata merancang menyusun kedudukan maklumat dan data tapi bila sebut data dia lebih kepada format dan juga saiz jadi jawapan dia adalah Ya. Yeah. Okay. Alhamdulillah. Selesai cikgu. Teknik menjawab bagi ketiga-tiga soalan iaitu uh, aras rendah, aras sederhana dan juga aras tinggi. Diharapkan murid-murid di rumah dapat manfaat daripada perkongsian daripada cikgu Ju. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Sukses SPM 2021 Pecutan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.